So, bila korang beli followers, korang boleh dikatakan sebagai scammer ataupun tipu perniagaan kita sendiri. Hai, Assalamualaikum. Saya Nasrul Irfan Radi daripada Huzeifa Studio. So, hari ni saya nak share 3 sebab jangan beli followers untuk mula bisnes. Korang pilih yang mana satu? Followers ramai tapi profit sikit, like ciput je, atau followers sikit tapi organik dan profit pun banyak? Korang pilih. So, tujuan business owner kumpul followers adalah untuk mereka nak cari potential customer diorang. Tapi kalau korang beli followers tapi benda tu tak organik pun, dia tak akan convert kepada sale. So, end up korang tak akan dapat profit. Sebab yang pertama adalah tak jujur ataupun tipu perniagaan sendiri. So, bila korang beli followers, korang boleh dikatakan sebagai scammer ataupun tipu perniagaan sendiri. Sebab seakan-akan kita buat orang ramai percaya bahawa kita punya followers tu ramai. Tapi sebenarnya benda tu tak organik pun. Sebab nombor 2 adalah followers bukan dari Malaysia. So, cuba kita bayangkan bila kita beli followers ni, followers yang datang ni sebenarnya mereka bukan daripada negara Malaysia. Kebanyakan mereka datang daripada negara barat. So, even kalau korang ada 50,000 followers pun, kalau benda tu tak organik, dia tak akan beri impression yang baik pada kita punya brand. And nanti audience pun masih pelik. Kenapa followers 50k tapi likes dan komen sikit je? So, engagement kat situ kurang. Dekat situ orang akan persoalkan sama ada akaun ni betul ataupun fake. Sebab ketiga adalah review dan feedback customer jauh lagi penting. Biasanya potential buyer akan cari feedback dan review yang honest. So, lagi banyak review korang, lagi tinggi potential customer untuk beli produk korang. In conclusion, kita sebagai business owner perlu fokus kepada perkara yang lebih penting, iaitu fokus kepada cari followers organik. Dan untuk kita cari followers organik ni senang je. Korang boleh buat personal branding, boleh buat storytelling, and boleh buat copywriting yang lebih baik. So, itu je untuk hari ni. Selamat mencuba. Jumpa lagi.